Itu kan katanya. Lu. Iya. Persiapan. Sang. Betul. Dari toko. Ulangi. Dari toko. Betul. Son jelek. Son jelek. Betul. Ini. Ulangi ya, terus. Wi. Betul. Song Aji. Betul. Dan belum keluar semua. Ini Nokset. Pauleset. Betul. Palgensek. Betul. Palansek. Betul. Nolansek. Betul. Bayan. Betul. Hosek. Betul. Sokolis. Betul. Siung Onsek. Betul. Uang. Ulang. Jawan sek. Betul. Sihan palan sek. Betul. Nolansek. Betul. Johan Galsek. Betul. Daku Bokalis. Ulangi. Daku Bokalis. Betul. Guno. Betul. Cak. Sutak ya, yang sama sutak. Sutak. Dat, ya ayam dat. Betul. Oli. Betul. Goyangi. Betul. Amtat.
Betul. Sultan. Betul. Sultan. Betul. Oli. Betul. Utak. Betul. Kuyangi. Betul. Empat. Betul. Samso. Betul. Betul. Masih. Kapnya di depan kapnya. Yang keras. Mulai. Tidak mulai. Wang Xianxing Ninzo. Betul. Apa? Ahen haus di sini. Betul. Wohen haus di sini. Ni. Oh, ni. Wohen haus di sini. Li Xiang Xing Ninzo. Li Xiang Xing Ninzo. Betul. Ni Tai Tai Hao Ma. Betul. Min. Wohen hao si sini. Betul. Nin tai tai hao ma. Betul. Wang Xiangxing Ninzo. Betul. Wang. Ta hen hao si xie nin. Betul. Ta hen hao si xie. Wohen hao si xie ni. Betul. Li Xiangxing Ninzo. Betul. Nin bang ma?
Nggak tahu, Kak. Nintai, nintai tei mang humang. Salah. Wo hen mang. Ni hao mang. Wo hen mang nin. Wo hen mang nin ne. Salah. Li te te. Li te te mang mang. Li te te mang bu mang. Nin te te mang bu mang. Salah. Wo hen mang. Nin ne. Betul. Ta enggak tahu, Kak. Tenang. Mang. Tai bu mang wo men dao bu tai mang. Salah. Ini lo bisa nanti sama gue banyak. Nin tai. Udah bisa, Kak? Iya. Kasih. Ya. Ini teman dari ini saya juga terima kasih.